Pada malam ini yang penuh sukacita ini kita hadir bagi memenuhi undangan menteri kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, tahun ini kita menyambut Syawal dengan penuh kemeriahan bersama sahabat handai dan keluarga yang dikasihi. Nilai-nilai masyarakat gemilang, keperbadian, kemahiran dan kewarganegaraan yang ditampilkan masyarakat kita sepanjang tiga tahun lalu membantu kita semua keluar daripada krisis pandemik. Nilai-nilai ini pula dilestarikan melalui ikatan keluarga yang kukuh pasca COVID-19. Sememangnya, ikatan keluarga yang menjadi teras kehidupan masyarakat di mana sifat keikhlasan dan rasa tanggungjawab antara satu sama lain dipupuk bak melentur buluh dari rebungnya. Lantas kita mau membina keluarga-keluarga yang mandiri, yang mantap dan yang maju sebagai tunjang masyarakat gemilang kita. Usaha ini memerlukan komitmen kita semua untuk terus memperbaiki diri menyumbang kepada masyarakat dan negara. Pertama sebagai individu, kita perlu mandiri dan bertanggungjawab menjaga diri sendiri. Terpenting mengamalkan gaya hidup sihat dan memelihara kesihatan kita. Kedua sebagai anggota masyarakat, kita perlu berikhtiar mencapai kemantapan hidup yang membolehkan kita membina aset untuk diri sendiri dengan niat beramal kepada masyarakat dan generasi seterusnya. Ketiga, kita perlu melanjutkan semangat saling bantu membantu kepada masyarakat lain juga supaya terus maju sebagai satu masyarakat penyumbang yang memperkukuh negara. Di perjumpaan hari raya tahun lalu, saya berkongsi perjalanan pribadi memperbaiki kesihatan diri. Saya mengakhiri ucapan saya dengan mengajak kita semua para pemimpin masyarakat menjadi teladan bagi menjaga kesihatan. Saya harap lebih ramai daripada kita tahun ini dalam berada dalam keadaan lebih sihat insya-Allah. Kalau tahun lalu saya memetik lirik tiru macam saya dendangan Saloma Hari ini saya merujuk lagu kempen Kementerian Kesihatan MOH Nyanyian Rahimah Rahim pula Kak Girl mengingatkan kita supaya mengurangkan garam dalam masakan Sebenarnya terdapat banyak pilihan alternatif Lebih sihat untuk gantikan bahan masakan kita Maka itu ayuh kita swap it away Seperti kata Kak Girl tadi dan hidangkan jamuan lebih berhasiat hari raya ini. Malah kita jago juga harus swap away kandungan minyak, gula dan berlebihan karbohidrat yang berlebihan. Tiada apa disangka pentingnya tubuh yang sihat dalam kehidupan seharian. Ini juga sebahagian daripada tuntutan agama kita dan tanggungjawab kita kepada diri sendiri dan juga keluarga. Kesihatan itu adalah satu rahmah yang diberi dan menjadi amanah untuk kita menjaganya. Ini sangat kritikal dalam membentuk insan mandiri. Pasti hanya kalau kita sihat dapat kita menyumbang secara aktif kepada pembangunan masyarakat dan negara. Saya rasa bertanggungjawab untuk memastikan anggota masyarakat kita mengambil berat Hal kesihatan. Seperti mana kita mengambil berat hal pendidikan. Justru saya telah mengumumkan bidang tumpuan kelima M3 di majlis penjelancaran pesta saham kesihatan M3 bulan lalu supaya ia dijadikan keutamaan masyarakat kita. Saya gembira agensi-agensi M3 sudah pun giat bekerjasama dengan HBB untuk memperkenalkan usaha-usaha tertumpu bagi menggalak masyarakat kita menjaga kesihatan mereka. Antara petanda baik adalah rangkaian jaga kesihatan jaga ummah JKJU yang terdiri daripada masjid-masjid dan badan-badan Melayu Islam MMO sudah pun mendampingi 32,000 penduduk dalam tempoh hanya 4 bulan lalu. Masyarakat Melayu kita juga mencatat kemajuan dalam beberapa indeks kesihatan. Satu, jumlah pesakit Melayu dalam tahap kolesterol darah tinggi kian berkurangan. Sekitar 39% dicatat antara 2019 dan 2020 berbanding sekitar 41% pada 2017. Kedua, lebih ramai wanita Melayu menjalani saringan barah payudara naik dari 10% pada 2017 kepada hampir 9% pada 2021. Jumlah ini bagaimanapun masih rendah berbanding purata negara iaitu sekitar 31%. Tetapi dalam pada itu, lebih ramai individu Melayu Kian menghadapi tekanan darah tinggi dari sekitar 23% pada 2017 kepada 37% 25% pada antara 2019 dan 2020. Kadar kegemukan masyarakat kita pula adalah yang tertinggi berbanding masyarakat lain, yaitu hampir 24% antara 2019 dan 2020. Turut mencatat jumlah tertinggi adalah perokok dalam kalangan masyarakat kita, yaitu sekitar 22% pada 2021 oleh itu kita masih perlu melipat gandakan usaha untuk menjaga kesihatan masyarakat kita. Bidang tumpuan baru m 3 ini sekaligus menggerakkan masyarakat kita untuk siap mengikuti program negara SG yang lebih sihat atau healthier SG. Ia menekankan pentingnya pencegahan penyakit dari awal lagi berbanding mendapatkan rawatan setelah jatuh sakit. Bak kata peribahasa Ingat sebelum kena Jimat sebelum habis Program saham kesihatan M03 Selari dengan matlamat Healthier SG Untuk menjadikan pencegahan penyakit Sebagai komitmen pribadi Melalui tiga usaha Pertama Saringan kesihatan yang kerap Check up Kedua, gaya hidup aktif dan ketiga, pemakanan yang baik. Inilah cara terbaik mengelak penyakit kronik seperti kencing manis, darah tinggi dan penyakit jantung supaya kita dapat menjalani hidup kehidupan yang lebih baik. Ramai peserta program berintis saham kesihatan di Bud Jurong dan Tempinis tahun lalu terus mengamalkan gaya hidup sihat. Malah setengah mereka hilang berat badan hingga 2 kilogram sesuli program itu. Syabas. Kini sebelas lagi M Kosa di Banda mendaki dan Muis sedang membangunkan program-program saham kesihatan mereka sendiri pula dengan sasaran mencapai 3,000 peserta menjelang hujung tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita sehat lagi mandiri, kita bukan setakat mampu menanggung keperluan sendiri, malah boleh menyumbang kepada kemantapan masyarakat dan negara bahkan apabila kita mengumpul harta untuk memanfaatkan generasi selanjutnya kita menjadi insan mulia sesungguhnya masyarakat gemilang adalah masyarakat yang mantap bak perkata melayu harimau mati meninggalkan belang manusia mati meninggalkan nama Amalan menabur budi dan meninggalkan harta warisan sudah sebati dalam tarisi kita. Menyumbang sedekah jariah kepada generasi pelapis adalah satu amalan yang biasa dilakukan oleh nenek moyang kita. Wakaf terawal yang dicatat di Singapura pada awal abad ke-19. Para dermawan tempatan kita mewakafkan tanah dan hartanah mereka demi memfahamkan masyarakat am sekaligus menyemai benih bagi membina dana jangka panjang untuk institusi agama dan golongan kurang bernasib baik. Mereka cukup yakin bahawa mereka bukan sekadar mendermakan aset tetapi sebenarnya meninggalkan harta yang akan terus membantu orang lain walaupun setelah mereka meninggal dunia dan mendapat pahala berkekalan hingga akhirat nanti. Sayangnya wakaf terakhir yang dicatat di Singapura oleh seorang individu adalah beberapa dekad lalu pada tahun 1978 oleh Syekh Tahar Abu Bakar Matar yang sebagian hasilnya disalurkan kepada Masjid Salim Matar. Demi menyemarakkan semula semangat berwakaf, saya mengumumkan hasrat menubuhkan Wakaf Masyarakat Singapura atau WMS di perjumpaan Hari Raya Tiga tahun lalu, WMS bertujuan menampung pendanaan jangka panjang, khususnya untuk institusi-institusi keagamaan, pembangunan asatiza dan program-program masyarakat kita. WMS ditubuhkan untuk membolehkan lebih ramai lagi individu meninggalkan harta buat generasi seterusnya agar masyarakat kekal mandiri dan menjadi lebih mantap. Saya berbesar hati MUIS hampir selesai menubuhkan WMS bahkan sudah pun mendampingi masyarakat untuk meningkatkan sedaran tentang wakaf dan alat-alat perancangan harta peninggalan. Maklum balas masyarakat terhadap WMS amat menggalakkan. Saya sangat gembira ramai menyokong visi wakaf untuk menampung keperluan keagaman masa depan masyarakat Islam kita dan institusi-institusinya. Pokok dana ini akan dikekalkan dan dilaburkan sepenuhnya. Ia akan menjana pendapatan yang akan disalurkan kepada penerima WMS. MUIS sedang berusaha memastikan struktur undang-undang lengkap untuk tabir urus wakaf ini. Pada masa yang sama, sukacita saya mengumumkan bahawa beberapa individu telah tampil untuk berikrar kepada WMS. Ini adalah langkah penting dalam memastikan masyarakat kita mantap lantas mampu menampung keperluan jangka panjang kita. Alhamdulillah. Terima kasih saya ucapkan kepada mereka yang boleh, boleh dan telah membuat ikrar bagi membina asas penubuhan WMS. Beberapa dari mereka hadir bersama kita hari ini. Antaranya pengasas dan ketua pegawai eksekutif CEO second chance properties Encik Salih Marikan yang berikrar akan menderma 2,222,222 dolar. ,222. Encik Salih percaya bahawa golongan yang lebih berkemampuan harus tampil menyumbang dan menyokong keperluan masyarakat. Justru apabila mendapat tahu tentang WMS, beliau tidak teragak-agak untuk mengetepikan sebahagian asetnya demi membantu merealisasikan visi jangka panjang wakaf ini. Seorang lagi adalah warga pesara kita yang hanya mau dikali sebagai Cik Kasmani, 72 tahun. Beliau dan keluarganya telah bersepakat untuk menyumbang sebahagian daripada simpanan CPF-nya kepada WMS. Mereka mahu aset yang telah dikumpulkan Encik Kasmani semasa beliau sihat dahulu digunakan bagi tujuan amal di dunia dan juga sebagai saham di akhirat yang akan terus mengalir untuk manfaat masyarakat. Sama-sama kita mendoakan agar urusan Encik Kasmani sekeluarga dipermudahkan. Amin. Sekali lagi, sekalung budi kepada para pengikrar WMS bagi mereka yang berminat untuk turut membuat ikrar kepada WMS atau mendapatkan maklumat lanjut anda boleh melalui laman web awawakaf.sg atau menghubungi Muiz secara langsung. Mari kita menghidupkan semua semula semangat berwakaf dengan menyumbang kepada WMS. Semoga niat kita ini membawa pahala berkekalan hingga ke akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan, sama ada mendermakan harta, mengorbankan masa maupun tenaga. Semangat menyumbang kepada masyarakat merupakan kunci kemajuan dan kejayaan kita bersama. Ramai yang telah tampil berkhidmat kepada masyarakat, memberi inspirasi dan menyantuni individu-individu untuk meningkatkan taraf kehidupan mereka dan keluarga mereka. Sumbangan-sumbangan para individu yang mencurah bakti telah membawa kita ke tahap kemajuan yang kita nikmati hari ini dan mendorong kita untuk terus menyumbang kepada negara. Salah seorang daripada mereka adalah Allahyarham Ustaz Ali Haji Muhammad. Sumbangannya memainkan peranan penting dalam menyemai semangat negaraan, bukan sahaja dalam kalangan masyarakat Melayu Islam tetapi masyarakat Singapura secara am juga. Dalam memimpin lembaga pengiktirafan Asatiza atau ARB dan sebagai anggota MAPAN datang kuasa fatwa pula, beliau memastikan agar kepimpinan dan panduan agama sentiasa sejajar dengan konteks Singapura yang berbilang agama dan kaum. Perjuangan Allahyarham dalam menggalak sikap bertolak ansur dan pemahaman antara agama dan masyarakat berbilang kaum jelas terserlah beliau melalui kepimpinan beliau sebagai pengurusi Masjid Khadijah selama lebih 30 tahun. Atas prinsip inilah beliau mengasaskan kumpulan pemulihan keagamaan RRG bersama Ustaz Hasbi Hassan. Melalui ARG Ustaz Ali memimpin para asatizah membimbing mereka yang terpengaruh atau terpesong oleh ajaran-ajaran radikal pulang ke pangkuan masyarakat. Atas sumbangan-sumbangannya yang besar dan bermakna, Ustaz Ali diiktiraf dengan beberapa anugerah hari kebangsaan termasuk Pingat Bakti Masyarakat pada 2001, Bintang Bakti Masyarakat pada 2010. ...dan pingat jasa gemilang pada 2018. Kita akan sentiasa mengenang dan memperingati komitmen... ...serta jasa budi Ustaz Ali kepada masyarakat Melayu Islam dan Singapura. Seperti Ustaz Ali, saya akur ramai dalam kalangan anda di sini... ...juga telah menyumbang masa dan tenaga demi berkhidmat untuk masyarakat. Dengan seikhlas hati... Saya ucapkan terima kasih kepada anda semua. Semangat gotong royong dan menyumbang semua ini adalah ciri-ciri terbilang masyarakat kita. Kita tidak saja menilai kemajuan seorang itu berdasarkan pendidikan, harta atau pangkat, tapi juga akhlak murni dan budi perketinya. Mari kita menyantuni sifat-sifat mulia masyarakat kita dan lebih menyumbang di peringkat negara pula. Para sukarelawan kita berasal daripada pelbagai latar belakang. Setiap seorang membawa pengalaman tersendiri dan kepakaran masing-masing untuk membantu mereka yang masih memerlukan. Semangat mereka untuk menyumbang kepada pembangunan masyarakat menjadi tunggak usaha M-Kuasa 3. Projek DIAN di M-Kuasa 3 yang kini diselenggarakan oleh 35 sukarelawan, Memerlukan lagi 120 siri untuk mendampingi lagi 500 keluarga. Kelas matematika di M03 pula memerlukan lagi 50 pemudah cara atau facilitator untuk mengendalikan lebih banyak sesi KMM. Program-program pementoran kami juga akan diperluakan dan lagi 200 mentor diperlukan. Saya harap para sukarelawan kita akan terus menjadi sumber inspirasi kepada lebih ramai lagi untuk tampil menyertai usaha-usaha murni mereka. Saya menyuruh mereka sama-sama memikirkan bagaimana untuk melanjutkan lagi usaha dan pengalaman mereka supaya dapat memanfaatkan semua lapisan masyarakat, tidak kira bangsa, bahasa atau agama. Sama seperti Ustaz Ali yang memberikan sumbangan bermakna kepada keamanan negara melalui ilmu dan pengalaman beliau sebagai pemimpin agama kita